Pero, mira, Tonya, moe. Tonya, Tonya. Hello. Hola, que pulle la mano. Y, obvia, te va a cojo, yo. Hello, que la pupo, huevo, huevo, bando, ya la mira, ya. Huevo, Tonya, cuadre, te tira, Panela, ahora mismo. Mira, cuadre, a panela. Nella sera piade la gnati di fama. Anni la gnati di colam. Ora mi mai. Guarda mi ore di là. Ok, ora ti babbo co clama. Ora cosa? Dopo dai. Mana milia? Oh, ada kau ada fani lah. Dah berapa meja? Terbaik je lah. Tala kira ibu mama ke? Bemai. Sabi ya, tu mawil mawil lah. Malah pun Kau biar dia tanya lu mah. Boleh lah tanya kan. Tanya lu Kau tidak tahu mana. Kau tahu lagi apa? Nah, apa? Lagi tiada mungkin dia udah itu lawan dia. Warnanya ada, nak kita dor bagus lah. Minyak dia, tanya ada bagus. Kenapa kami dor? Kami dor. Ambil aku. Biar kota. Kau tiwe, yang tidak we, doko tak lama.
la contrario. Que también hace estilo. Kalau saya lupa tanya apa dia tu, dah ada, apa dia tu keluar. Tepat kalau apa dia tu lah. Nage, ni keluar ni dari apa, apa dia tu. Apa bebas ni lah nama. Amiyaru, ame ni kaya tenar le cahaya de, biar kami le cahaya de ubi, mana ada kuagi. Nak lekor apa dah ber? Hmm? Lekor yang awam apa? Hah? Kalau kita telur, telur panila we. So now, go to Kodaki Blood, the year one. Mama Apple. Okay, go to. Okay, Kodala, Tabla, Blama, Katabla.
Quarter, quarter, panel, chào bé bé nào cái nhóm bắt đầu là mà cái thỏ nhà đây nhau thì hay hay bố là khi chơi đó nhìn lâu ở chỗ cái bút đu bút đa mà nếu cái ngồi nhà chơi